Assalamualaikum, salam sejahtera. Pemansuhan amalan peperiksaan pertengahan dan akhir tahun bagi murid tahap 1 bermula sesi persekolahan tahun 2019 merupakan kali pertama pelaksanaan PBD tahap 1 akan dikeluarkan bersama-sama dengan arahan kepada setiap sekolah. Ianya bermaklumat untuk guru fokus kepada tugas mendidik, menilai nilai-nilai murni dan membina pemikiran serta sasihan murid. Tiada peperiksaan itu bermaksud tiada peperiksaan setara pertengahan dan akhir tahun. Guru memberi lebih tumpuan untuk mengajar bagi membina kemahiran karakter dan sasihan murid. Guru merancang jadual waktu yang bersesuaian dan berjalan secara kolaboratif dan mewujudkan budaya belajar yang seronok, bermakna dan berfokus kepada anak. Dan di sini penumpuan kepada kemahiran 4M iaitu membaca, menulis, mengira dan menakwil, dan amalan nilai rutin berbentuk harian seperti berterima kasih, beransur, berhati dan sebagainya akan disemai. Dan murid dinilai melalui pentaksiran belajar sendiri dan murid bebas daripada tekanan belajar untuk peperiksaan. Dan terdapat pelbagai kaedah pentaksiran dan peperiksaan merupakan salah satu daripada ini. Pentaksiran sebahagian daripada pengajaran dan pembelajaran dan ia berlaku secara berterusan. Dan proses pembelajaran hasil kerja murid dan amalan nilai murni digunakan untuk menilai perkembangan pembelajaran murid. Dan perkataan eviden itu merupakan bukti diganti dengan hasil kerja murid. Boleh, cuba boleh. Bagus, betul-betul. Okay. Sekarang